Met Malaysia keluarkan amaran hujan berterusan selama 4 hari bermula Ahad ini di Kelantan, Terengganu, Pahang dan Johor, terutamanya pada sebelah pagi ekoran penumpuan angin yang dijangka berlaku di Timur Semenanjung. Menteri Perhubungan Anthony Lok sifatkan perjanjian tambahan ketiga pensuasaan Pelabuhan Barat yang dimeterai pada Jumaat dijangka meningkatkan kapasiti pengendalian kontena daripada 14 juta TEU kepada 27 juta TEU. Perdana Menteri Jepun Fumio Kishida sahkan mungkin akan melucutkan jawatan Ketua Setiausaha Kabinet Hirokazu Matsuno berikutan laporan beliau menerima rasuah dana politik. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.